Anu tapi pol tak ketan. Bawaan aja itu lah. Sama leh. Ayah pelil panra. Macam terlalu baru. Muda lagi lau pun melda. Ni koran. Ia nak leh kali leh. Nerek lah. Mel letter pay kelen. Kerakal kesial kan ya, pasti tar pelik aja cara. Ar mana baru tu dah itu ekrikena pampinci tuan. Mana pampinci ni kal pampinci lah ni. Ujang makan ni kat sini. Ar kotte, apadu 8 jam telor tis kono nanti ni 8 orang kekron tana naat 8 pad. Ar kotte. Ani. Pose.